Hai guys, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel How To. Hari ini kami akan mendaftar untuk i-Akaun KWSP. Dengan i-Akaun kamu boleh menyemak baki KWSP dan membuat permohonan dengan KWSP. Okey, untuk langkah pertama, ahli KWSP yang ingin mendaftar kena hadir di mana-mana cawangan KWSP ataupun di mana-mana kiosk KWSP. Untuk menyemak senarai cawangan dan kiosk KWSP, kamu boleh menggunakan laman KWSP yang terletak di bahagian description di bawah. Okey, pastikan pemohon membawa kad pengenalan. Okey, kalau kamu membuat aktivasi i-Akaun di bank, kamu boleh menelefon bank tersebut sebab kebanyakan kiosk di bank sudah tidak berfungsi. Okey, kalau kamu jumpa kiosk KWSP yang berfungsi, kamu kena masukkan nombor kad pengenalan bersertakan dengan thumbprint untuk cap jari. Masukkan nombor telefon yang aktif. Kamu kemudian akan mendapat SMS yang mengandungi nombor akaun dan password sementara untuk i-Akaun. Selepas itu, kamu boleh login untuk pengguna kali pertama kepada i-Akaun. Selepas itu, masukkan maklumat kekal seperti nama user, password bersertakan dengan maklumat-maklumat login yang lain. Untuk penggunaan i-Akaun ada dua versi, iaitu versi aplikasi dan versi laman web. Anda boleh menggunakan akaun yang sama di laman web ataupun di aplikasi. Sila like dan subscribe jika tutorial ini membantu anda semua. Terima kasih kerana menonton.